tu dia makeup suri rumah, contact lens, bulu mata kita tak payah pakai. Kita nak buat makeup suri rumah sekadar untuk menaikkan seri untuk para-para sang suami. Tahu dia. Siapa yang suka makeup suri rumah yang tak over, yang tak mahu lah pakai bulu-bulu mata, yang tak mahu pakai-pakai contact lens, makeup ni untuk you all. Ya, kita ni, mak-mak ni tambah yang ada anak-anak kecil ni, kita kena super express. Kena makeup yang super-super express. InsyaAllah lah kita try malam ni. Cikgu pun boleh untuk look ni. Sebab sekejap lagi saya pakai cermin mata. Saya tak kira cermin mata, saya tak nampak. Dekat-dekat saya boleh support. Ya, baru nampak. Baru keliar muka Mabela. Ah, okay, muka Mabela sekarang tak tak makeup macam ni. Mak nak tengok macam ni lah. Mak nak tengok. Okay. Okay, Mabela, you macam ni. Okay, kita ni bini-bini kena ketiak macam mana nak pergi sega. Orang jantan ni, depan kita je dia kata, oh, elok, elok, elok. Betul, Bella kata, kan? Tak mau, tak mau, tak mau, tak mau. Kan? Kadang-kadang keluar dengan member, ya. Kan? Betul tak? Betul tak? Betul tak? Sungguh-sungguh Bella kata, orang jantan ni depan kita, no. Betul tak? Oi, kita pun orang perempuan kalau tengok hak elok sikit. Elok dia ni. Encam. Takkan lah orang jantan tengok. Tunduk pandangan lah. Lamber lagi Bella kata. Betul tak? Lamber lagi. Okay. So apa kita duduk di rumah? Apa yang ilmu malam ni Bella nak bagi? Makeup sipu-sipu cepat-cepat. Untuk suri rumah bila husband balik kerja tengok kita. Oh yeah. Kita. InsyaAllah lah, I try my best. Andai katalah, biarlah bila kita suri rumah ni, kita tak ada ala bajet sikit kan. Pakai moisturizer pun dah alhamdulillah okey. Dah pakai, contohlah tak ada serum, tak ada primer, ada moisturizer, pakai moisturizer. Pun boleh. Andai kata moisturizer tak ada, ada serum saja, pakai serum. Boleh, tak ada masalah. Tak ada masalah. Andai kata ada rezeki lebih sikit, belilah serum, belilah moisturizer, belilah primer. Andai kata tak ada, belum ada rezeki, jangan risau pakai yang mana ada. Andai kata suri rumah yang baru nak belajar makeup, nak pakai pensel ke, nak pakai gel, Bella tunjuk. Okey, kedua-dua ni ada kelebihan, ada kekurangan. Kelebihan untuk kepatasan, untuk bagi cepat, laju, pensel. Okay. Kekurangan dia, dia lebih cantik, dia macam mana, gel, dia lagi sharp lagi berbanding pakai pensel. Tapi kalau part laju, menang pensel lagi. Tapi kalau you nak paling, you nak macam keni, you nampak sharp, cantik, tahan lama lagi, you pakai gel. Gitu. Okay, Bella buat kening dulu. Yang mana-mana pun tak apa Bella. Nak yang mudah. Okay, saya pakai pensel. Tak payah lukis bingkai atas. Tak payah lukis bingkai bawah dah. Kita lukis dalam tu weh. Tu dia. Tu dia ni. Untuk suri rumah ni. Tengok ni. Saya tak buat dah bingkai bawah, bingkai atas. Saya tak buat dah. Saya terui warna dalam kening saya macam tu. Tu dia saya terui warna macam tu. Lah kata tu. Okay, Bella warna terui dalam dalam kening Bella. Bella! Tak lukis dah bingkai bawah, bingkai atas. Tak lukis dah kita ni, orang perempuan ni kan. Yang suri rumah ni, dia kena laju-laju. Ni saya buat seluar sikit lah. Sebab nak bagi hampa tengok. Tu dia. Saya warna terui dalam kening saya. Tanpa saya buat bingkai bawah, bingkai atas tak payah. Apa lukis apa warna. Tapi jangan tekan tau sebab eyebrow apa CPG ni dia memang super-super pigmented. Super pigmented tu dia terang. Tak tekan pun terang. Elok terui tu dia Nurul Hakimah kata. Elok. RM15 saja eyebrow pencil CPG. Lukis lagu tu. Duh nampak kening pun dia nampak tegok dah. Hampa tak puji, aku puji niri. tu dia. Makeup anak nak pergi sekolah. Ni boleh nak pergi sekolah, boleh eh. Ni makeup ni. Siapa untuk cikgu-cikgu pun boleh untuk look ni. Tu dia. Bella pakai eyebrow pencil brand apa? CPG. CPG. RM15 CPG. Share video ni. Tengok tutorial. Allah londeh tudung. Tu, kalut sungguh diri rumah metal londeh tudung ah. Aku lupa pin. Tudung ni. Tudung ni dia lincin sikit. Dia kena pin.
Amboi, suri rumah tunggu amboi. Hang lo tuduh aku pendapat lagi balik lo setiap. Amboi. Luruh tuduh punya anak laju tu. Weh, gamuk lah. Okay. Bila dah saya lukis kening saya lagu ni, seterusnya ambil brush. Okey, kita blend warna hak kita bubuh dari ni. Hak bahagian depan kening tu, tolok naik atas. Blend color dalam kening hak bahagian depan ni. Oh, tolok naik atas. Jadi dah kening suri rumah. Ah, tak kalut dah. Allah, kata Mama Bella. Tak faham aku tarik telinga tu. Faham ke dah? Jadi dah kening macam mana nak pakai foundation. Siapa kat sini suri-suri rumah, orang kata yang ada parut-parut, toner tu, kulit tidak sekata, kena letak Orin corrector. Kena ada. Minta kat abang sikit abang. Abang, saya nak beli Orin corrector macam Mua Bella ni. Abang kata nak buat apa yang? Saya nak tutup ni jerawat-jerawat saya hak parut-parut gelap-gelap saya nak tutup. Sebelum pakai foundation, letak Orin corrector. Sebelum pakai foundation, letak Orin corrector. Jikalau ada muka masalah, toner tak sekata, dark circle, kulit-kulit parut jerawat, letak dia. Tapi, kena letak dia selepas, oi faham tak ni? Selepas prep muka, selepas letak serum, selepas letak moisturizer, selepas letak primer, letak dia. Dia untuk apa? Untuk kita tutup segala cila-cila di muka. Tu dia. Okey. Saya letak Orin corrector. Tama-tama lah ni lah dekat bahagian dark circle. Tidur-tidur malam. Siapa yang ada anak kecil tu kan? Faham cikgu? You! Siapa yang ada anak kecil tu kena letak. Tak mana lagi? Tang gelap-gelap lah sini. Ni jerawat timbul tang ni. Ni timbul lah ni. Tu dia tang ni. Tu dah. Lagi tak mana lagi tang gelap-gelap. Sudah. Takat tu lah tangi yang ada tonon-tonon tidak sekata ni. Okey, ambil kita punya jari. Blend. Jangan duk letak banyak Orin corrector tu. Bila habis awal-awal letak banyak Orin corrector tu, dia panggil Assalamualaikum lah bila panggil. Sagi foundation yang habis Orin. Sebab dia memang pigment. Letak sikit-sikit, lepas tu blend dengan jari. Ikut sukalah nak pakai jari mana. Blend. Kuat sekejap. Bella pakai jari telunjuk. Silap pi blend jari. Jari manis lagi nampak tak sama. Tak sama je. Blend lagu tu. Okay. Foundation apa saya nak pakai malam ni? Saya nak pakai 1 Minute Miracle. Stick. Bella pakai kuat yang paling putih lah. Bagilah gebu ke mana tengok biar lelek. Liuk ke apa pun. Bubuh sikit. Kita bubuh sikit. Lembut je tarik. Tarik pelan-pelan je. Lagi tu. Memandangkan bila kita pakai foundation, saya nak letaklah sedikit concealer. Letaklah sedikit concealer sikit je. Letak manja-manja je bawah-bawah mata. Lagu tu. Ambil sepan, letak argan oil sugar gold muabilas ni. Okey, bila letak argan oil sugar gold muabilas dalam 3 titik. Tahu dia. Okey, 4 titik lah. 4 titik argan oil sugar gold muabilas ni. Bella nak blend foundation bagi nampak glowing. Kita blend. Ui, kita nak bagi glowing. Allah, glowing kita punya foundation. Orang kata function apa tu? Kalau letak argan oil tu, kita nak bagi memudahkan untuk kita blend. Lepas tu dia bagi extra glowing. Tu dia. Letak argan oil sugar gold muabilas. Harga dia berapa? RM29. Kalau yang besar, RM69. Tu dia. Kalau yang kecil, RM29. Titik-titik glowing foundation. Lepas tu senang nak blend. Ambil pakai untuk letak dekat foundation boleh. Sebelum makeup letak kat skin pun boleh. Dia memang glowing. Tu. Bila pakai FD kot apa? Kot light. Yes, like it tu. Kita blend macam tu. Kening saya tak concealer lagi. Kening bila letak CPG punya eyebrow. Tu dia lah kata, oh, terkena inner. Kesat saya dek dulu muka saya nak. Kat sini bila nak buat
sponsori Roma, tolonglah try lah letak foundation lebih sikit daripada sebelum ni. Dengar cakap Mua Bella. Bella kata letak lebih sikit. Apa jangan tak berani pakai foundation? Try letak lebih. Ah, bila apa letak lebih, apa akan rasa link muka apa? Foundation, bila tanya Mua mana pun, foundation kalau pakai mesti kena dek lama sikit. Tak boleh sat sangat. Kecuali kalau kulit hang tu flawless. Ah, kulit hang flawless ni letak tempek dengan jari pun lawa. Ah, tapi kalau kulit-kulit Mua Bella ni, dedek-dedek Mua Bella ni, dia lambat sikit nak dek-dek. Ha, sebab kita ada toner kulit tak sekata. So, kita ada permukaan yang timbul-timbul sikit. Kan? Kalau masuk dalam gambar tu, Bella enhance sikit Bella punya kulit tu. Masuk Beauty Plus. Ah, download cepat-cepat Beauty Plus. Ah, tu dia. Bagi nampak segok sikit kan? Seterusnya, suri rumah nak buat apa? Tempek benda tu, wuih. Tak usah dia letak belasya tanam tu. Belasya tanam ni tak dan. Oh, dia. Letak loose powder, ukaya, geng. Okay, loose powder bila seletak loose powder ukaya, halus, ringan, gila-gila. Okay. So, bila sambil tempek satu muka Bella. Okay, nice. Ah, gitu. Tempek, letak loose powder. Bila kita letak loose powder ni, kita punya muka memang dia lock. Memang dia lock. So, dia akan nampak muka lagi gebu, flawless lagi. Yeah. Oh, muih gebunya. Udia. Letak loose powder ukaya. Halih mulus. Woo. Baru dia gebu. Ha. Dia matte lah. Dia nampak matte. Tapi ingat kalau dia pecah minyak, dia akan glowing. Dia akan glowing. Jangan risau. Jangan risau. Dia akan glowing. Apa? Tak sikit lah. Perani sikit. Tak lebih sikit dekat bahagian bawah mata ni. Okay, shading hidung. Shading hidung lah. Pakai jari boleh, pakai tangan boleh. Nah, ambil lah kala-kala coklat tu. Ha, letak sikit. Ha, gitu. Ha, letaklah sikit bagi nampak tulang hidung. Ambil shadow kala coklat-coklat tu. Ha, letak tangan hidung tu. Ha, tu dia. Nampaklah sikit tulang hidung pun. Ah, dah pakai loose powder memang best. Loose powder kaya memang love. Ah, popon. Melo buat look apa ni? Look asuri rumah. Okay, nice. Kita punya shading. Kita punya shading hidung. So, eyeshadow nak buat macam mana asuri rumah? Kita letak shimmer saja. Okay, aku nak pakai colour pink lah. Kita nak letak colour pink lah. Woohoo! Okay, untuk untuk suri rumah. Udah! Udah! Hansio! Pink mana? Ni tengok saya tak letak primer. Saya tak letak Lalisa primer lagi ni. Nak komen. Kau tahu bunyi Korea tu dah. Okay, nice. Untuk buat suri rumah ni letak satu colour eyeshadow pun lah. Abang tengok. Woohoo! Okay, I kepit mascara. Mascara I pakai 1 Minute Miracle. Kita tak payah pakai eyeliner sebab suri rumah tak berapa pandai pakai eyeliner. So, malam ni bila seterus pakai mascara. Mascara kalau nak pakai, ambil cermin mencermin belas. Letak dekat bahagian bawah kepit tadi, Sai. Okay, pakai. Letak cermin bawah baru dia tak berlemak and dia akan melentik lagi. Malam ni bila tak pakai eyeliner, bila terus pakai mascara 1 Minute Miracle. Nak tengok hebat tak hebat mascara ni? Ah, tengok bila pakai. Ah, tu dia. Mascara kena pakai. Kalau tak pakai nampak mata kita dogol. Ah, sebab kita pun tak apa-apa. Sebab kita pun tak apa-apa ada bulu mata. So bila kita letak mascara dia akan ada. Ah. Tu dia pakai mascara ni. Mascara 1 Minute Miracle. Tu dia. Okay, blusher malam ni. Of course lah kita pakai yang macam pink-pink sikit. Sebab kita punya mata colour pink-pink. So, I nak pakai manicure.
RM29.9 kupang. Blusher kod 02 Dolly Pink. Dekat suri rumah lagu ni aku tak tahulah. Nak ambil letak kat pipi macam mana senyum. Letak dekat bahagian pipi apple ni. Okay. Blusher Mannequin kod 02 Dolly Pink. Baru sama dengan mata. Lo kata. Tu. Jangan sedih. Okay. Letak blusher Mannequin kod 02. Letak kat hidung-hidung sikit. Haa. Tu dia. Amy Charlie Sarawak hadir gitu. Hai orang-orang Sarawak. I meet you. Tu dia. Hai orang-orang Sabah. Takak dagu sikit. Okay, saya letak Manny Queen punya blusher 02. Yes, look at that. Love. Kening tak concealer pun loh, kan? Kamu sendiri, kamu jangan sedih. Jangan dipikirin, ayo kita happy-happy. Kita goyang dua jari. Okay, nice. Sat, dah bawah mata tu kita dek-dek-dek. Bila nak dek-dek. Oh, nak siap dah, nak siap dah. Biar kita happy. Goyang sampai pagi. Kita tunggu kita punya bulu mata kita kering. Bila Zakar kepek sekali lagi untuk lentikkan. Super extra lentik. So now I nak buat dekat bahagian bawah mata. Bila ambil balik shimmer eyeshadow Bella tadi. Okay, untuk bahagian bawah mata Bella akan ambil colour yang macam bronzer sikit. Allah silap. Colour ni. Okay. So I letak dekat bahagian bawah mata. Gila dia punya pigment. Boleh tengok sendiri. Sangat-sangat pigment. Okay, dia memang pigment. Love. Okay, nice. Buat cetak mata. Love. Okay, nice. Kita ambil maskara kita pakai. Suri rumah dari Sabah hadir gitu Ira Arifin. Tu dia makeup suri rumah ni, share buat sendiri. Andai katalah tak ada eyeshadow macam Belas ni, ada apa ada eyeshadow pun pakai ya. Okay. Allah, terbetul benda tu. Aduh, gimana ni? Aduh, Bella terbetul lah dekat bahagian bawah tu. Sat, Bella pakai maskara, Sat. Okay, Bella pakai maskara, Sat. Nah, gitu. Bubuh maskara 1 minit, Miracle. Allahu Akbar. Bella tunggu dia kering, Bella akan layer sekali lagi. Okay, maskara 1 minit miracle. Okay, so untuk baby. Untuk suri rumah, kita nak buat ombre sikit look kita malam ni. Yang ni kod aku cinta dan ni kod aku sayang. So malam ni I nak pakai kod aku cinta. Kering okay, saya kering dah. Bella nak double kepik Bella punya maskara. Bismillahirrahmanirrahim. Bella kepik sekali lagi maskara 1 minit miracle. Okay. Ha. Kata maskara 1 minit miracle tu. Masya Allah. Okay, ni kot aku cinta. Tengok betul-betul ni muka Mama Bella posing macam ni. Kot aku cinta. Kalau posing macam ni,
lain, ni posing lain. Dan ni kot aku cinta, ni kot aku sayang. So malam ni I nak pakai kot aku cinta. Tolonglah tengok-tengok, memang jatuh cinta. Ombre by Bilas. Ya Allah sayangnya, kena buka jugalah. Okay, besar. Dia ada velvet lip tint. Eh, sorry. Velvet lip cream dengan lip tint. Haa, dua. RM29, 9 kupang. Yang ni kot aku cinta. Bismillahirrahmanirrahim. Color dia super-super love. Weh, boleh tengok dia punya kan? Ya Allah, color dia. Ya Allah. Murung tengok, weh. Okay. So, I letak. Tengok suri rumah. Kena beli. Ombre by Bilas. Nikol, aku cinta. Eloknya. Lawa gila. Ni lip cream. Lawanya. Okay, ni lip cream. Oh, boleh tengok. Matte ke velvet? Yang ni lip cream ya? Lip cream, cream. Tapi dia memang tahan lama. Dia lip cream tapi dia tahan lama. Dia lip cream sayang. Dia bukan lip matte, dia lip cream. Ya Allah, le. Lembut nak mati. Okay, ni kot aku cinta. Kot aku cinta sayang. Okay, nice. I love it. Okay, nice. Ui, lawa ni lah. Lawa. Siri rumah pakai lagu ni. Abang tengok. Dia leh dia. Okay, kita dek dulu. Okay, nice. Oh, ini kalau contohlah tak mau pakai licin, nak letak lip cream Bilas ni pun dah lawa. Okay. Dia letak ni pun dah, orang kata apa? Dah helok dah. Andai kata nak buat ombre macam-macam ala-ala Korea. Okay, ambil lip tint sebab dia ada lip tint kat sini. Lip cream, lip tint. Okay, so I letak lip tint kat dalam ni. Lip tint Bilas sangat-sangat extreme pigment. So you letak, masa nak ambil tu you kekeh sikit dekat dia punya botol ni. Sebab dia memang terang habis tau. So letak jangan banyak, letak sikit je. Tengok ni. Kekeh je. Okay, nice. Dek kena jari. Okay. Oh, launya. Tolonglah beli lah. Okay, ambil dek-dek sikit dekat dia punya botol tu. Okay, letak dekat bagian. Ui, aku sayang. Ini kau aku sayang. Sorry. Aku cinta. Okay, nice. Letak macam tu. And guna jari yang boleh kecil ni. Dek-dek. Yang dalam tu, yang terang tu letak dekat tengah-tengah dia tu. Yes! Macam ni, ombre. Sayang, macam ni, ombre. Tolonglah beli. Ni kot aku cinta. Ui, love dah ni. Tolonglah, lepas tu dia tak hilang dah. Dia duduk lagu tu lah. Racun betul ya. Dia ni racun kuat lah, mampu aku. Racun kuat. Okay, nice. Okay, ambil setting spray Okaya. Mana setting spray Okaya? Lawa belilah. Ombre Bilas apa ni? Ombre Bilas RM29. 9 kupang je. Ada lip cream, ada lip tint. Yang Bilas pakai kot aku cinta. Dan satu lagi kot aku sayang. Okay, Bella letak kot. Sorry. Bella letak setting spray untuk saya lock. Walaupun suri makeup, kita kena suri rumah, kita kena lock kita punya makeup. Okay? Supaya dapat glow. Okay? Meher. Setting spray daripada Okaya. Okay.